Okay, hai semua. Hari ni saya nak main game Arms. Siapa yang tak tahu game Arms ni, dia sebenarnya game lawan-lawan biasa, normal je. Tapi, oleh kerana ni dekat Nintendo Switch, dia ada special sikit. Saya boleh guna saya punya Joy-Con. You cannot see my Joy-Con, but basically this is a Joy-Con. Warna hijau, okay? Ni warna merah, ni warna hijau. So, kita akan main Arms. Saya pernah main game ni masa demo version sebab saya tak mampu beli, mahal sangat. Sekarang Nintendo bagi free for a bit, so kita akan main game ni sikit lah, kita cuba eh. Inilah game Arms. Kena pakai dua ni. Saya akan start tumbuk-tumbuk kejap lagi. Jangan kecil hati eh. Bukan tak ada niat nak, tak ada niat nak tumbuk orang pun. Alright, lawan-lawan. Kenapa kau power sangat? Eh, ni tak adil. Hey. Yes. Oh man. No, don't die. Ah, of course I die. So cerita dia macam ni. Saya dah rekod tadi beberapa game. Sekali sebenarnya saya tak rekod suara untuk game. Jadi saya kena rekod semula. Kita dah tengok game tadi yang pertama. Lepas ni kita tengok game yang kedua. Right, kita akan lawan tiga. Satu lawan satu lawan satu lawan satu. Tiga orang eh. Okay, lepas game ni dah kita tak boleh main lagi. Saya guna karakter Springton. Second. Dodo Tribok. Boleh apa aku? Belakang. Tukar, tukar. Yes. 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 Tukar. Tukar. Ah, kena. Oh, dia buka. Dia pun dapat. Dia pun dapat aku. Kenapa tak kena? Ah, silap, silap. Yes. Yes. No. Apa ni? Apa ni? Yes. Go. Oi, kenapa aku yang kena? Oh. Ah, aku asam. Dah sikit tinggal nyawa dia. Lagi satu ah, lagi satu ah. Right, last. Okay, ini kali ni betul last. Kali ni betul last. One on one lawan dengan Ninjara. Wow. Sama je. Come on. Oh, kena. Alah, boleh lah dia hilang. Go. Go. Yes. Yes. Woo. Yo, macam betul lah ninja ni. Go. Woi. Asal kau buat aku. I am almost dead. Yeah. Come on. Ui, meninggal lah. No. No. Oi. Penat juga game ni, aduh.
Okay, tu je lah sebab tadi tak ada bunyi pula. Ha, tapi tak apalah, ni dah ada bunyi. Dah nampak lah 3 kali saya main. Tu saja yang boleh tunjuk. Kalau nak saya main game lagi-lagi, beritahu eh, saya akan main. Mungkin boleh ajak orang pula, kita akan boleh buat boxing. Sebab kebetulan saya ada 2 set benda ni. Oh, sebelum dorang. Oh no, no, no. Cancel. Leave lobby. Okay. Anyways, thank you for watching. Yeah, next video nanti, okay? Bye-bye.